boleh guna otak. Sebab tu dia bangkat, ambil satu tubuh orang, sokong kat sini. Boleh guna otak. Kalau kau nak mati, kau mati seorang. Jangan bagi orang jadi second semua. Seorang lelaki yang sedang makan bersama keluarga mula hilang sabar apabila seorang kakitangan TNB menghisap rokok di dalam premis tersebut. Menurut lelaki ini, dia mula marah kerana kedai makan tersebut dalam bangunan bertutup. Kakitangan TNB juga tahu bahawa terdapat kanak-kanak, namun mereka langsung tidak ada rasa bersalah untuk menghisap rokok di dalam premis. Inilah yang membuatkan lelaki ini hilang sabar kerana tindakan kakitangan TNB tersebut bagaikan manusia yang tidak berakal. Awak cakap apa ni? Kau kan merokok tak boleh kan? Saya tegur itu pun sebab apa? Ini kau kan tutup bang. Guna akal lah bang. Tuhan bagi akal guna. Abang pun bapak-bapak orang juga. Betul tak? Ha? Tak boleh merokok kan? Hari tu kau tak tegur abang dah berkisah rokok tu. Abang rasa lagi viral ke apa hal? Apa hal? Ada gambar muka tak? Memang ada gambar muka. Ada gambar muka tak? Boleh guna otak? Sebab tu dia bangkat, ambil satu tubuh orang sok rokok kat sini. Boleh guna otak? Kau ada anak? Kau ada anak? Abang tu beritahu ni, kita ambil sok rokok lagi. Kau ada anak? Kita ambil sok rokok. Kau ada anak tak? Kita ambil sok rokok lagi. Kau ada anak tak? Ha? Kalau kau nak mati, kau mati seorang. Jangan bagi orang jadi second semua kau. Malu sikit. Jadi bahasa lah. Malu sikit. Jadi bahasa mati. Malu sikit. Malu sikit. Merokok. Malu sikit. Ada maruah sikit. Korang ada anak lah. Korang ada anak. Guna otak boleh. Cakap elok. Bapak macam mana? Nak tegur. Kau boleh pilih. Bini aku kenapa? Korang tak nak makan. Bermaruah sikit.